Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Sebagai pegawai pengurus, saya bagi pihak Suruhanjaya Pilihan Raya memaklumkan bahawa Suruhanjaya Pilihan Raya telah menerima kertas penamaan daripada 5 orang calon untuk bertanding bagi pemilihan ke Dewan Undangan Negeri bagi Pilihan Raya Pin Katul Padan. Mereka telah membuka kertas-kertas penamaan mereka pada masa yang berikut. Wan Azizah binti Wan Ismail, masa 9.09, Parti Keadilan Rakyat. Muhammad Sukri bin Omar, masa 9.10, Parti PAS. Yong Kok Wee, masa 9.19, Parti Barisan Nasional. Lee Ying Ha, masa 9.35, Parti Rakyat Malaysia. Muhammad Khairul Azam bin Abdul Aziz, masa 9.44, Parti Bebas Rumah. Saya telah menyemak kertas-kertas penamaan tersebut dan setelah selesai disemak, saya berpuas hati tiada calon yang ditolak kertas penamaannya. Dengan ini, saya mengumumkan bahawa calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian pilihan raya P100 Pandan adalah seperti berikut. Ustaz Sukri Omar, Parti PAS. Dr. Wan Azizah, Parti Keadilan Rakyat. Yong Kok Wee, Barisan Nasional. Muhammad Khairul Azam bin Abdul Aziz, Parti Rumah. Janis T. Ingha, Parti Rakyat Malaysia. Bagi masuk pilihan raya ini, hari mengundi awal akan diadakan pada 5 Mei 2018 dan hari mengundi pada 9 Mei 2018. Pusat-pusat mengundi akan dimaklumkan seperti di borang 8 yang akan diwartakan dan dipamerkan di pusat pengundian yang ditetapkan. Sekian, terima kasih.